Assalamualaikum. Hari ini 15 Ramadan 1444 bersamaan dengan 6 April 2023 hari Khamis. Pagi ini lebih kurang pukul 8.45 saya berada di pantai. Dulu kita panggil Ujung Tanjung Semantaki. Jadi dia sebenarnya sempadan hampir dengan Kampung Baru lah, sempadan antara Kampung Baru dengan Kampung Semantaki Pantai lah. Ini di kawasan Pemecah Ombak, kawasan Pemecah Ombak. Dan kawasan ini dulu pun ada peristiwa lah, budak lemas ni dia macam kawasan dia bahaya sikit. Ni. Jadi hari ni saya, misi saya hari ni ialah untuk melihat orang mengendak ikan bulus lah. Mengendak ikan bulus sebenarnya. Ni pak ni Pak ni dia duduk dekat dengan Sorendah Bangsa Sumatake, dia orang Sumatake lah. Dia sedang mengintai-intai ikan bulus. Jadi air ni jernih sangat. Air jernih. Jadi ikan pun kata ikan liar lah, payah lah sikit ikan ni. Kemudian belacang lagi. Dia orang Terengganu panggil udang baring. Udang baring ada. Tapi dia tak berkumpul dan dia tak timbul lah, tak banyak. Jadi tu. Jadi ikan pun tak apa dapat. Dia ikan buluh ni, kalau ikut pok ni, dia kata ikan buluh ni makan ibu mis. Ada satu depan laut lah, duduk tepi pantai ni, dia orang Terengganu panggil ibu mis. Dia macam kumbang lah, macam kumbang. Dia sedap makan. Dia ada bersama ni remis, duduk tepi pantai lah tempat macam remis. Jadi tu orang Terengganu panggil ibu mis. Jadi majumlah kita tengok macam mana ni pok ni mengendak ikan bulu. Dia boleh tengok ikan bulu dalam air tu. Lepas tu baru dia tebal. Jom kita tengok pok mengendak ikan bulu. Pok kita ikan bulu dalam air je ni. Pukul 8 lebih ni. Dah pukul 9 lagi sini. Pukul 8 lebih dekat pukul 9. Tengok tu, pok je lah. Memang seluruh sungguh lah. Ni orang lama ni. Tu dia. Tu ligam lah. Tu. Kita tengok tu. Tu jala pok. Tengok tu. Tu. Tengok mana. Kat di batu. Tu kalau ada napok ikan. Kinanang. Ni kata jala napok. Tu. Kita tengok tu. Alhamdulillah. Kena kai biar dia tu. Ya ini bu. Ni. Tengok. Orang expert jala bulu. Ni kata ni. Kata jala. Napa? Napa? Nampak macam tu. Dalam pun je. Baik. Ha?
Di dalang ni dia dah lari luar. Ya, yeah, air jernih. Ha, tu tengok. Ha, jala bulus. Tak nampak naik. Dia kalau dia nyek-nyek, kalau ada dia naik lah. Ah, kalau dah kena buka, kalau dah kena jali, dah tu lah. Kalau dah kena, tanam pula. Oh. Kuat taktik dia. Jenis tanang. Dia main tepi ni je bulu hauk. Oh. Hidup main tu celah batu. Ni kalau sini. Oh. Tapi kalau comel nak air kuruh sikit lagi lah. Air kuruh dah apa pulau? Oh, air kuruh dah apa pulau? Air kuruh pakai labu itu. Oh. Oh, tu ada. Seko. Oh, seko. Oh. Aduh, dah bagi metik. Oh. Dah bagi sikit. Eh. Dah apa orang? Oh. Rasa kaki. Dah apa orang? Jelah ni. Dah apa? Dah bagi tu. Berang. Oh, tu. Oh, dah. Oh, dah bagi banyak. Oh. Tapi dia kupu molek tau. Dia tak timbul. Haa, tak timbul. Oh, tu boleh sekor. Alhamdulillah. Oh, ni udah bagi. Dia bagi yang lepuk tengok tu. Mana? Abu Megoh kat tau. Haa, ni? Haa, ni. Abu Megoh kat tau. Haa, ni? Lepuk tu pun banyak kan? Haa, ni eh? Haa, tu tu. Megoh-megoh tu. Dia bagi tu. Haa. Dia tak kupu, dia tak timbul molek. Haa. Ada-ada kali. Ya? Udang baring, orang Terengganu panggil udang baring. Ha, orang luar kata udang belacang. Itu dia. Oh, hari ni. Kita tengok pok neboy ni. Jumpa. Ha? Naik derak? Oh, jatuh lah kacik. Ingat ke? Ingat naik derak ni. Oh. Dah. Ah. Ya. Yeah. Kita tengok. Pok. Tebol ini blok. Kalau udang mari dia rapat sikit oh. Kalau udang mari mari. Dia nimbul sikit kot bukan. Dia kalau dia rapat jaga. Ha. Tulah dia. Gemih-gemih. Gemih. Oh kalau udang mari rapat gemih dia banyak. Tak ada. Dah. Oh mak ni ikan bulu makan gemih. Ha, makan gemih. Oh gitu. Ikan makan gemih sebenarnya dia makan ibu gemih. Ibu gemih tu. Ye ye ye. Oh. Patut hidup tepi. Ikan ni ikan bulu. Oh, you makan ibu mi. Banyak ah. Tebol. Ah, gitu rahsia dia. Ha ha. Sini bayau ni. Ye. Tanah baru. Oh, tanah baru tambung kau. Ya. Yo ye, gali mula apa ni? Gali. Nak buah tu. Ada waktu ni baru tahu pasal lagi. Ah, ni awak ni eh? Oh, ya. Oh. Saya tutup lebih pasal baru dalam video. Ya, ya, ya. Tenang je pagi ni. Tenang. Tunggu. Kampung baru tu, kampung baru. Kampung baru. Ni nak lekis Semantaki ni, hujung tanjung. Tengok. Kita tengok. Pok tembok. Kita tengok. Pok tembok. Oh, kita ambil.
memang lambat lah. Tunggu. Tunggu. Kan belum hari. Ini air pun nak naik pasang ni. Air naik pasang ni, Pak. Bulu ni liur sebenarnya. Ha, dia liur. Baik duduk tepi ya. Liur. Susah juga ni ngendak buluh ni. Kena sabar. Ngendak buluh ni. Kena sabar. Tu bukan kilat-kilat bukan? Bukan. Kulit tu. Dia kali dia banyak dia duk galak, dia baling naik perut. Oh. Apa perut dia putih-putih kan? Ah, kilat perut dia. Ya. Yeah. Dia jalan dia galak. Kok ngendak bulu. Kok ngendak bulu. Ready dah, ready. Get ready. Ready. Oh, ready nak capok. Kalau banyak bulu ni dia kawan. Dia kawan. Dia kalau dia apa main-main dalam air, dia nampak kilau-kilau dia tu, eh. Peruk dia. Pusing-pusing. Ha, peruk. Ha.
jenis sangat ni. Hai jenis sangat kan polio kata. Kampung Lio. Ikan bulu ni kata pok dia makan ibu ni. Allah, sakup pula bau. Sakup pula. Sakup pula. Tak kembang molek. Oh. Sakup pula. Tak ada mus, tak masuk usik. Ada aje. Ini hayung, mampuk jali hong. Dang, dang. Lari. Oh. Jala terbang yang lari doh. Allah. Dang. Pagi dah jenguk leong? Pagi dah jenguk. Dah jenguk? Pagi tu amat. Oh, di timbu? Pagi lah. Oh, pagi lah. Aduk? Mana? Ada? Oh, tu so? Kitang. Oh, apa ni? Kitang? Oh, bahan kitang. Oh, tu. Oh, tu. Ikan kitang. Apa dua ekor? Tiga ekor kitang. Oh, tu. Haa, ni. Kalau orang tak kenal ni, haa, ni. Ni namanya ikan kitang. Sengat belakang tajam tu. Oh, bahaya tu. Haa, tu anak ikan. Haa, ni. Ni ikan kitang, eh. Orang tu kitang, eh. Oh, ni dia pun, apa, sirik atas belakang tu tajam tu. Bisa. Kena, oh, bisa tu. Kalau kena, berdenyuk. Haa, kena jaga molek. Kalau kena. Oh, tu dia lepas. Tangkap lepas. Tangkap lepas. Laju lagi. Kita. Cari buluh-buluh kitang. Tangkap lepas. Tangkap lepas. Oh, laju. Dah lepas.
Jagalah suhu kat sampai kat ni. Mari kau. Tak apa. Oh, darat lagi.